Hai, assalamualaikum. Aku Zahid. Kami ingin mengucapkan selamat menyambut kedatangan bulan Ramadan Al-Mubarak. Stay safe, stay at home. Aku nak ucapkan selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak ni kepada semua followers Mahayama kat kuasanya yang menyokong kami selama ini. Terima kasih dan jangan lupa stay safe, stay at home. Hai, assalamualaikum. Di kesempatan ini aku ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Stay at home. Kita jaga kita. Hey, kita jaga kita. Cak. Assalamualaikum. Aku Mat daripada Malayrol. Ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Orang puasa tahu, jangan tak puasa. Lepas tu jangan lupa hashtag dan sahur dan berbuka dan puasa. Okay, jangan lupa tahu puasa. Tak puasa sekejap korang. Nampak kan? Hai, kami daripada Malayrol ingin mengucapkan selamat menyambut Ya Marhaban Ya Ramadan kepada seluruh umat Islam di Malaysia. Dan sementara PKP ini dilanjutkan, so kita dinasihatkan.